Melayu Singapura, Melayu Brunei, Bahasa Pasar. Yes. Aa. How? No. Tak. Binda. Thirsty. House. Caring your hair. Smoking. Isap rokok. Bersigup. Cravings. Kempunan. Terselio. Pregnant. Mengandung. Ketian. Pooping. Berak. Beria. Window. Tingkap. Tabuk. Forcing. Memaksa. Memajal. Chase. Mengejar. Bubut. Good. Baik. Misai. Joke around. Bergurau. Beribun. Slanted. Sengit. Biut. Patah usul tak? Bahasa Brunei sama Singapura. Sama. Misai je cakap Brunei mana ni? Awe. Oh, eh. Mereka sudah tiap-tiap. Jadi aku makan buyat.